Hai, selamat datang ke channel aku Boyomet. Video vlog kali ini adalah saya nak berkongsi taman permainan mini air Big Bucket Splash di Kampung Dan Garden di Rawang. Untuk makluman semua, taman mini air ini sangat mesra kanak-kanak, jadi boleh bawa anak-anak mandi di sana. Jadi ini adalah slot-slot waktu untuk kita bawa anak-anak mandi bersama keluarga. Big Bucket Splash ni banyak gelonsor, jadi boleh kita bermain semua gelonsor sepuas-puasnya. Dekat sini semua kemudahan ada, jadi jangan risau kalau kita berlapar, kita boleh beli makanan di kedai-kedai yang disediakan di dalam Big Bucket Splash ni. Tengoklah, Amsyah pun seronok mandi, air pun tidaklah dalam sangat, jadi memang taman ni mesra kanak-kanak, sesuai sangat untuk bawa family mandi-mandi di sini dalam keadaan terkawal. Bayaran tiket untuk dewasa RM10, kanak-kanak RM30 untuk my card, dan untuk non my card dewasa RM24 dan kanak-kanak RM48. Bagi saya sangat berbaloi lah. Tak apa-apa, tak apa-apa. Duduk sini, atas apa?